Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah kita akan meneruskan pengajian dalam kitab Muqaddimat karangan Al-Imam As-Sanusi. Pada minggu yang lepas kita sedang membicarakan tentang perkara yang bersangkut paut dengan asal kekufuran dan fahaman yang bid'ah, dan kita sedang membicarakan tentang apa yang dimaksudkan dengan jahal murakkab. Ini yang akhir sekali kita membicarakan minggu lepas. Mungkin kita melakukan sedikit merajaah insya-Allah. Penulis ini mengatakan daripada sebab ini seseorang itu terjerumus dalam kekufuran dan juga dalam perkara yang bercanggah dengan fahaman Islam adalah disebabkan dengan kejahilan yang murakkab. Apa yang dimaksudkan kejahilan yang murakkab? Iaitu maksudnya dia jahil atas keadaannya yang jahil. Yani dia tidak mengetahui yang dia tidak mengetahui. Ini yang kita maksudkan ini dengan jahal murakkab. Dan saya mengatakan minggu lepas, kejahilan ini kita ada dua bahagian. Kita ada jahlun basit dengan jahal murakkab. Jahul basit ini maksudnya seseorang itu dia tidak mengetahui dan dia tahu yang dia tidak mengetahui. Maka orang seperti ini insya-Allah akan diberikan hidayah kalau dia niat ikhlas untuk mencari kebenaran. Tetapi masalahnya kalau sekiranya seseorang itu dia tidak mengetahui yang dia tidak mengetahui, maksudnya dia menyangkakan dia mengetahui tetapi pada hakikatnya dia tidak mengetahui, maka ini adalah kejahilan yang agak sukar sekali untuk kita nak fahamkan dia ataupun kita nak menerangkan dia kepada yang perkara yang hak. Sebab kita nak kena menghilangkan dulu perasaannya yang dia mengetahui benda yang salah, baru kita boleh menerangkan kepadanya apakah perkara yang betul. Hari ini insya-Allah kita akan masuk ini kepada yang seterusnya. Al-Imam As-Sanusi ini beliau mengatakan, dan ini akhir sekali ini yang second last ni dalam bab ini, daripada sebab kekufuran dan juga daripada sebab seseorang itu jerumus ini dalam bid'ah adalah dia mengatakan wa tamassuku fi aqaidil imani bi mujarradi zawahiril kitabi was sunnah. Ini yang banyak yang ni kita lihat masalah yang berlaku zaman sekarang, yang mana umat Islam ini hari ini terjerumus, sebahagian daripada mereka terjerumus ini dalam kekeliruan dan kecelaruan. Apa sebabnya? Sebab yang ni mereka mengambil apa yang zahir daripada Quran dengan sunnah. Ini ada yang ni bahayanya. Walaupun pada zahirnya kita mengatakan kita berpegang kepada Quran dengan sunnah, akan tetapi kita memerlukan kefahaman yang betul. Apabila kita kembali kepada Quran dengan sunnah, maka kita memerlukan kepada para ulama, kita memerlukan kepada tafsiran para ulama. Kalau kita membicarakan tentang Al-Quran, kita memerlukan tafsiran daripada ahli tafsir yang mu'tabar, ulama-ulama tafsir ini yang mu'tabar. Bila kita membicarakan tentang hadis Nabi SAW, maka kita memerlukan untuk kita kembali kepada ulama-ulama hadis ini yang mu'tabar, yang berasaskan yakni dengan akidah ahli sunnah wal jamaah. Jadi fahaman yakni terhadap Al-Quran memerlukan yakni kepada ilmu-ilmu yang tertentu. Tak semua orang yakni boleh baca Al-Quran dan setakat baca terjemahan selepas itu dia tafsirkan Quran seperti mana berlaku hari ini. Ini adalah perkara yang salah, dan ini adalah daripada sebab yang besar yang menyebabkan umat Islam yakni berada dalam kekeliruan dalam memahami Al-Quran dengan sunnah. Apa masalahnya? Di sini Al-Imam Sanusi beliau menerangkan tentang perkara ini. Jadi ini bukan perkara yang baru. Seperti mana kita mengetahui, Al-Imam Sanusi beliau hidup sudah sekitar 600 tahun 700 tahun ini yang lalu, dan perkara seperti ini wujud ini pada zamannya dan juga zaman sebelumnya, dan juga ini lebih ketara ini pada zaman yang kita tinggal pada hari ini. Apa masalahnya? Dia mengatakan tamassuk fi aqaidil iman. Pertama sekali dia sedang membicarakan tentang keimanan, akidah Islam yang membicarakan tentang keimanan, berpegang kepada ayat-ayat daripada Al-Quran dan hadis-hadis Nabi SAW bi mujarradidz zawahir, hanya mengambil zahir makna. Apa maksudnya? Saya memberikan misal. Satu orang yang dia baca Al-Quranul Karim, dia lihat Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan
yadullahi fawqa aydihim. Yadullah fawqa aydihim. Jadi dia lihat yadullah fawqa aydihim. Dia balik ini kepada kamus. Jadi dia lihat dalam bahasa Arab ini yad biasanya digunakan tangan, yakni tangan ini anggota. Maka dia pun yakni mengatakan, yakni misalan dia mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala mempunyai tangan. Yakni nampak tak, dia tafsirkan perkataan yad ini sebagai tangan. Tangan yakni ataupun anggota. Maka dia mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala mempunyai tangan seperti tangan kita. Jadi dia menyangkakan ini adalah Al-Quran. Ini adalah apa yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka di sini kita mengatakan dia telah salah tafsir dengan terang sekali. Maka kita beriman kepada ayat ini, kita mengatakan yadullahi fawqa aydihim. Akan tetapi maksud daripada perkataan yad di sini bukanlah tangan dan bukanlah anggota, tetapi dia adalah yakni satu tafsiran yang sesuai dengan kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Maka di sini kita lihat ulama-ulama kita, mereka ada dua cara yakni mentafsirkan ayat-ayat seperti ini. Sebab pada zahirnya seolah-olah kalau kita kembali kepada zahir maknanya, dia boleh membawa yakni kepada tajsim. Dia boleh membawa kepada tashbih. Ini yang menjadi daripada sebab yang besar. Kita lihat sebahagian daripada orang Islam terjerumus dalam tajsim dengan tashbih disebabkan fahaman yang salah terhadap ayat yakni Al-Quran, mengambil zahir makna seperti mana kita mengatakan. Maka ulama kita, mereka ada dua cara untuk mentafsirkan ayat-ayat seperti ini. Ayat seperti ini dikenali sebagai ayat mutasyabihat. Apa ayat mutasyabihat? Ini maksudnya pada zahirnya, kalau kita mengambil zahir maknanya, dia bercanggah dengan ayat muhkam. Ayat muhkam adalah ayat yang terang. Jadi Al-Quran ini mengajarkan kepada kita, apabila kita menghadapi ayat-ayat mutasyabihat, dan ini adalah usul dalam tafsir, maka perlu kita mentafsirkan ayat mutasyabihat dengan keterangan daripada ayat muhkam. Ayat muhkam ini Allah mengatakan laisa kamislihi syai'un wa huwas samiul basir. Tidak ada sesuatu yang seperti Allah, maka Allah Maha melihat dan Maha mendengar. Dalam ayat yang lain Allah mengatakan walam yakun lahu kufuwan ahad. Tidak ada sesuatu yang seperti Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kaedah tafsir ayat mutasyabihat dengan ayat muhkam, kita mengatakan apa sahaja tafsiran yang membawa makna dengan sesuatu selain Allah wajib ditolak. Yani sekarang ini orang mengatakan yadullah, orang mengatakan tangan Allah. Tangan ini merupakan anggota, dan ini adalah daripada sifat ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka makna ini ditolak sama sekali. Tidak boleh ini digunakan, sebab ia membawa persamaan dengan selain Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita balik kepada muhkam, Allah mengatakan laisa kamislihi syai'un. Tidak ada sesuatu yang seperti Allah Subhanahu Wa Taala. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Maka wajib kita menolak makna yang disebutkan tadi, iaitu tangan sebagai anggota. Walaupun ada yang mengatakan Allah mempunyai tangan, akan tetapi kita tidak mengetahui bagaimana rupa tangan Allah. Ada orang menyangkakan wah ini betul juga perkara seperti ini, tetapi kita harus berjaga-jaga. Kesilapan di sini adalah walaupun dia mengatakan dia tangan Allah tak sama dengan tangan kita, akan tetapi dia tidak menafikan anggota bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam pemikirannya tangan sebagai anggota. Ini adalah fahaman tajsim. Orang yang beriman kepada ini terjerumus dalam tajsim, tidak ada syak di dalamnya. Ayat ini yang lain juga yang menjadi kemusykilan adalah berkenaan dengan istawa. Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan dalam Al-Quran Ar-Rahman 'alal 'arsy istawa. Jadi apa jadi kalau kita mengambil zahir makna? Maka zahir daripada makna istawa maksudnya adalah istaqar, iaitu istakar ini kalau kita dalam bahasa kita mengatakan dia telah bertempat ataupun bersemayam. Nampak tak, dalam bahasa kita mengatakan sesuatu telah istakar, yakni telah menetap. Bila kita mengatakan istawa dalam segi zahir makna, dalam segi bahasa makna haqiqah, maka dia adalah menetap. Maka ini fahaman tafsiran seperti ini tidak boleh sama sekali diambil. Sebab bila mustahil kita mengatakan na'udzubillah min zalik, Allah menetap di atas arash. Ini adalah perkara yang mustahil bagi Allah Subhanahu Wa Taala, yakni mengambil tempat dan berjihad, iaitu berada di sebuah tempat, mengambil tempat dan berada di satu arah. Ini semua adalah daripada sifat makhluk.
Jadi apabila kita mengatakan sesuatu perkara yang ini mengambil tempat, maka ia merupakan sesuatu yang berada di sesuatu batasan, dan ini adalah mustahil bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ada batasan yang dibagi Allah, dan tidak ada tempat yang merangkumi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Allah Subhanahu Wa Taala wujud ini tanpa tempat, sebab ini bertempat ini adalah daripada sifat makhluk. Allah mengatakan walam yakun lahu kufuwan ahad. Allah ini tidak sama dengan makhluk. Dan dalam hadis yang sahih, Nabi SAW mengatakan kan Allah walam yakun ma'ahu syai'. Allah yang ini wujud dan tidak ada perkara yang wujud bersamanya. Yakni segala-galanya. Arash adalah ciptaan Allah, langit adalah ciptaan Allah. Maka Allah Subhanahu Wa Taala wujud sebelum ini wujudnya segala-galanya. Maka mustahil ini Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan tempat dan selepas itu dia bertempat di dalam ciptaannya sendiri. Maka ini adalah perkara yang mustahil ini bagi Allah. Ia juga membawa Allah berpindah daripada satu tempat ini kepada tempat yang lain dan sebagainya. Maka ini semua adalah, kita dalam bahasa Arab kita panggil muralatat. Ini adalah daripada fahaman tajsim dengan tashbih. Tetapi malangnya kita lihat akhir zaman, zaman fitnah, seperti mana Nabi SAW memberitahukan kepada kita daripada tanda-tanda berlakunya, sebelum berlakunya kiamat, umat Islam akan bercelaru di dalam fahaman agama, berlaku kekufuran, berlaku kita mengatakan ilhad, dan berlaku fahaman-fahaman yang dulu yang bercanggah dengan Islam. Semua akan menjadi zahir. Kembali kita lihat kita berada dalam keadaan yang sangat bahaya sekali. Fahaman-fahaman yang celaru dalam lingkungan agama Islam, luar daripada agama Islam. Dari fahaman yang bahaya bagi umat Islam hari ini adalah fahaman tajsim dalam ilmu akidah. Sebab sebahagian ulama kita mengeluarkan seseorang kalau sekiranya dia menifatkan Allah Subhanahu Wa Taala sama seperti makhluk, sebab dia membawa makna Allah adalah hadis. Apabila Tuhan na'udzubillah min zalik mengambil sifat makhluk, maksudnya dia juga hukumnya sama seperti makhluk. Itu sebab kita ahlu sunnah wal jamaah, Asy'ariyah dan Maturidiyah, kita mengatakan Allah wujud tanpa tempat. Allah Subhanahu Wa Taala tidak beranggota. Allah Subhanahu Wa Taala tidak berbadan. Semua kita menafikan. Semua kita mengatakan yang sifat makhluk, segala-galanya kita menafikan. Allah wujud tanpa arah, Allah wujud tanpa tempat, Allah bukan badan, bukan jauhar, bukan arat. Ini yang kita membicarakan dalam aqaid nasafiyah. Walaysa bijauharin, walaysa bi'aradin, walaysa bimakanin, wala muqayyad, walaysa muqayyadan bizamanin. Allah tidak berkait dengan masa, tidak berkait dengan tempat, tidak mengambil tempat, bukan berbadan, tidak beranggota, tidak dirangkumi. Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan qul huwallahu ahad. Maksud daripada ahadiyah dia satu dalam zatnya dan dia tidak dirangkumi, dan dia tidak sama dengan ciptaannya. Maka kita tidak boleh sama sekali menyamakan Allah dengan ciptaan. Cuma apabila kita kembali kepada ayat-ayat mutasyabihat, yang mana mungkin pada zahirnya dia membawa makna yang bersamaan dengan ciptaannya, maka wajib ditakwilkan. Sebagian ulama kita mereka mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala lebih mengetahui apa yang dimaksudkan. Maksudnya mereka tidak mentakwilkan, tetapi dalam masa yang sama jangan kita lupa mereka menafikan sifat yang mustahil bagi Allah. Jadi kita lihat ulama-ulama dahulu, kebiasaan mereka tidak mentakwilkan. Disebabkan mereka takut orang terjerumus dalam tajsim, maka mereka mengatakan Allah lebih mengetahui dalam perkara seperti ini. Tetapi kita menafikan tempat bagi Allah, kita menafikan anggota bagi Allah. Allah tidak sama. Seperti mana Al-Imam Tahawi misalan dalam dalam aqidah Tahawiyah, beliau mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala munazzahun an jihatis sit kasairil mubtada'at. Allah suci daripada 6 arah. Kita tidak boleh mengatakan Allah berada di atas, Allah berada di bawah, di tepi, di kanan, di kiri, di depan dan di belakang. Ini yang dimaksudkan jihatus sit. Ini disebutkan oleh Al-Imam Tahawi. Al-Imam Tahawi yang merupakan salah seorang daripada ulama yang hidup selepas Al-Imam Syafi'i. Maka ini adalah akidah Nabi Muhammad SAW. Kita menafikan segala perkara yang mustahil bagi Allah. Jadi di sini Al-Imam Sanusi dia mengatakan ini adalah daripada sebab manusia terjerumus dalam kekufuran dan bid'ah. Lagi satu jenis tafsiran adalah meletakkan makna yang tertentu. Ini kita memanggilnya takwil yang dengan tafsili. Sebagai misal bila Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan
yadullahi fawqa aydihim, yang dimaksud dengan yad ini di sini adalah an-nusrah, yakni bantuan Allah Subhanahu wa taala, yakni dia lebih baik daripada bantuan yakni mereka ini terhadap ini agama Allah Subhanahu wa taala. Ia juga yakni boleh membawa maksud yakni perkataan ini yad ini di sini yang dimaksudkan adalah kuasa. Daripada maksud dari makna dalam bahasa Arab, perkataan yakni yad adalah kuasa. Seperti mana kita dalam bahasa Arab kita mengatakan li Zaidin yadun ala amrin. Zaid ada tangan atas Amr. Ini maksudnya dia ada kuasa yang ni atas Amr. Jadi makna dalam bahasa Arab ini kita ada banyak makna. Perkataan istiwa misalnya dalam bahasa Arab ada 15 makna. 15 makna. Cuma biasa dalam perbualan orang Arab menggunakan istiwa maksudnya istakar. Tetapi di sini wajib kita menolaknya sebab yang ni dia bercanggah dengan ayat muhkam. Dia menyamakan Allah dengan makhluk. Maka wajib yang ini ditakwilkan dengan makna yang sesuai bagi kebesaran Allah SWT. Dan daripada makna yang disebutkan oleh para ulama kita adalah istaula, yakni Allah SWT maha berkuasa atas arasy-Nya. Maka maksud Ar-Rahman ala al-arsy istawa, yakni maksudnya Allah SWT yakni berkuasa yakni atas yakni arasy-Nya. Maka ini adalah daripada yakni jenis yakni takwil ya, yang disebutkan oleh ulama-ulama kita dalam kitab-kitab tafsir berdasarkan dengan fahaman dan metodologi yakni tafsiran yakni ahli sunnati wal jamaah. Dan banyak lagi ayat-ayat ini ada. Kita ada misalan yakni ayat Allah Subhanahu taala mengatakan wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, kami lebih dekat kepada manusia lebih daripada urat lehernya. Ini juga yang ini perlu ditakwilkan. Yang ini bukan maksudnya Allah SWT berada di dalam badan kita. Kalau kita mengambil zahir yang ini, ayat ini, maksudnya kita mengatakan Allah di dalam badan manusia, sebab Allah mengatakan pada zahirnya kami lebih dekat kepada kamu daripada tulang, daripada urat yang ini leher kamu. Tetapi yang dimaksudkan di sini adalah ilmu Allah SWT mengetahui segala-galanya apa yang kita melakukan. Maka dekat dengan kita yang ini maksudnya Allah Maha mengetahui apa yang ini yang kita melakukan. Jadi dia bukan dekat in tempat, tetapi yang ini dia dekat yang ini dengan pengetahuan dan ilmu Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi penulis ini mengatakan wa tamassuku fi aqaidil imani bi mujarradi zawahiril kitabi was sunnati min ghairi tafsil. Tanpa yang ini dia memberikan tafsil, menerangkan. Ini kita lihat seperti mana kita mengatakan. Ada jemaah ini misalnya ini di masjid, ini datang dia buka terjemahan ini. Dia tidak faham ini bahasa Arab, tidak faham balaghah dan sebagainya. Dia tidak dapat membezakan apa itu haqiqah dan majaz. Lepas itu dia mengatakan Tuhan yang ini duduk atas arasy. Ini ajib. Bagaimana Tuhan duduk atas arasy? Dibaca terjemahan. Dan Ar-Rahman bersemayam atas arasy. Bersemayam dia mengatakan. Maka ini dia menyangkakan inilah akidah yakni salaf. Dia mengambil yakni fahaman zahir ini daripada kitab dengan sunnah, sedangkan ini ayat mutasyabihat yang memerlukan kepada kefahaman yang sahih, kepada tafsil seperti mana Imam Sanusi ini mengatakan. Maka ini menyebabkan dia terjerumus ini di dalam tajsim dan tashbih. Dan ini adalah masalah yang besar. Min ghairi tafsilin baina ma yastahilu zahiruhu minha wa ma la yastahil. Jadi lihat Al-Imam Sanusi sekarang ini menerangkan kepada kita, menerangkan apa yang mustahil zahirnya dan apa yang tidak mustahil. Bila kita mengatakan yadullah fawqa aydihim, kita mengatakan mustahil. Yad di sini maksudnya tangan sebagai sebagai anggota. Mustahil yang dimaksudkan di sini adalah anggota bagi Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah mustahil. Jadi zahir seperti ini mustahil. Jadi dia mesti ditakwilkan kepada ma la yastahil. Maka kita mengambil yakni makna yang lain yang sesuai dengan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Jadi insya-Allah para jemaah sekalian, kita berhenti di sini sahaja insya-Allah sebabkan masa, dan perkara yang seterusnya merupakan tajuk yang lain. Jadi lebih baik saya tangguhkan yakni pada minggu yang akan datang supaya kita masuk minggu depan dengan topik ini yang baru supaya mudah bagi kita semua insya-Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.